السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Yang saya Ustaz Mahathir Syarudin dan juga tak lupa kepada pendengar setia IKM FM pilihan utama anda muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat sekali lagi bersama-sama meneruskan lagi perbincangan kita dalam tafsir al-Quran tafsir surah Al-Mulk iaitu surah yang ke-67 dalam Al-Quran yang berada pada juzuk yang ke-29 yang kesemuanya berjumlah 30 ayat. Yang mana saudara pada seri yang lalu, seri yang pertama yang lalu pada mukadimah kita membincangkan tentang kelebihan-kelebihan yang ada pada surah Al-Mulk yang daripada kelebihan-kelebihan tersebut menunjukkan kepada kita betapa pentingnya kita sentiasa Bahkan setiap hari, setiap malam kita membaca surah Al-Mulk dan kita cuba menghayati isi kandungan surah Al-Mulk. Dan kalau boleh kita dapat menghafalnya. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kekuatan kepada kita untuk melaksanakan perkara-perkara yang boleh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan surah Al-Mulk ini, saudara, sebagaimana yang kita tahu, bagaimana ia surah Makkiyah, surah yang diturunkan sebelum daripada hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila mana kita sebut surah Makkiyah, maka kita dapati bahawa surah ini mengandungi banyak perbahasan-perbahasan tentang dalil-dalil hujah-hujah tentang wahdaniyatillah subhanahu wa ta'ala tentang keesaan Allah azza wa jalla kekuatannya kudratnya dan juga rahmat-rahmat yang dikurniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya begitu juga Allah taala menerangkan tentang bagaimana hebatnya penciptaan Allah dalam kaun dalam kita sebut sebagai alam semesta ini begitu hebat yang mana Allah Subhanahu wa taala kurniakan ya Allah taala cipta ya Allah taala bentuk dan sebagainya yang perlu kepada penelitian oleh orang yang nak mengambil pengajaran dan juga pertimbangan jadi saudara yang dirahmati Allah insyaallah pada hari ini dan pada kali ini kita akan mula membicarakan ayat yang pertama daripada surah al-mulk iaitu firman Allah Subhanahu wa taala A'ud billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-azim. Maksudnya maha berkat Allah yang di tangannya lah menguasai pemerintahan dunia dan akhirat dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Jadi di sini kita lihat bagaimana ayat yang pertama ni, yang pertama sekali Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Agung, yang Maha Tinggi telah memuji dirinya yang bersifat Maha Berkat. Uh, iaitu Maha Tinggi Allah yang di tangannya terdapat kerajaan dunia dan akhirat. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala memulakan dengan kata tabarak yang Maha Berkat yang mempunyai kebaikan yang banyak dan dapat dirasakan atau difikirkan oleh makhluknya keberkatan yang diberikan oleh Allah Ta'ala berlimpah ruah kepada seluruh makhluknya dalam bentuk kebaikan-kebaikan yang beraneka macam. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga telah mengkhabarkan bahawa di tangannya lah, di kekuasaannya lah terletak segala kekuasaan untuk memerintah kerajaan di dunia dan di akhirat. Mengatur kerajaan yang ada di langit dan di bumi mengikut kehendaknya. Jadi dalam ayat yang pertama ini disebut dalam Tasa'al Maraghi, Allah Ta'ala menyucikan zatnya daripada bersifat seperti makhluk. Kerana dia sahaja yang berkuasa dan mentadbir segala sesuatu. Dia mengurus urusan makhluk menurut kehendaknya. Sama ada mengundiakan ni'mat atau menurunkan kecelakaan atau sebaliknya. Jadi di situlah uh, kita lihat bagaimana kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menguasai segala-galanya. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan kalau kita lihat dalam tafsir Al-Wasit oleh Syekh Tantawi, Uh, menghuraikan tentang uh, tabarakallazi yaitu iaitu mana Allah Subhanahu wa taala memilih perkataan tabarak tabarak iaitu fi'il fi'il tabaraka uh, yang mana fi'il madhi la yanṣarif uh, fi'il madhi yang merujuk kepada uh, yang diambil daripada perkataan barakah hmm? berkat kalau kita panggil berkat yang merujuk kepada kebaikan-kebaikan yang banyak ataupun kelebihan-kelebihan yang banyak dan asal perkataannya daripada perkataan an-nama itu yang sentiasa bertambah-tambah yang berkembang dan itu menunjukkan tentang bagaimana kebaikan dan juga ehsan yang baik yang berterusan yang semakin bertambah dari semasa ke semasa dan uh, begitu juga disebut oleh Sya'ron Tawiy bahawa ia juga perkataan ini juga diambil daripada perkataan uh, barakah yang bermaksud thubut iaitu kekal iaitu kebaikan yang diberikan itu bersifat kekal di mana Allah Subhanahuwataala terus beri sesuatu kebaikan itu secara berpanjangan. Ha, iaitu thabata wa dama berterusan kepada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala uh, memberi secara berterusan kebaikan yang banyak kepada makhluk-makhluknya. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian dan uh, di sini juga menunjukkan bila mana Allah taala memilih perkataan fi'il, fi'il tabaraka, ha, tidak memilih perkataan yang lain. Itu menunjukkan liddalalati ala al iaitu menunjuk kepada mubalaghah iaitu sesuatu yang diberi secara banyak kelebihan-kelebihan kebaikan-kebaikan yang banyak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun disebut sebagai tawassul alkhair iaitu kebaikan yang berskesinambungan dari semasa ke semasa dari waktu ke waktu dan berkata al-imam ar-razi al juga ketika mana mengulas tentang ini tentang perkara ini ia menyatakan bila mana Allah Taala sebut tabarakallazi biyadihi mulk... iaitu maha suci Allah Taala maha berkat Allah Taala maha tinggi Allah Taala yang di tangannya lah segala kekuasaan maka di situ juga menunjukkan nak mentakkidkan nak menjelaskan lagi tentang kekuasaan kerajaan milik Allah Subhanahu wa taala yang tidak dapat diatasi oleh sesiapa juga itu satu kelebihan satu yang dimiliki oleh Allah Azza wa Jalla dan disebut oleh dalam tafsir Al-Azhar yang menariknya beliau menyatakan apabila kita baca saja pangkal ayat yang pertama ini dengan penuh khusyuk dia kata kalau kita baca betul-betul tabarakallazi wa huwa ala kulli syai'in qadir kita baca betul-betul dengan penuh khusyuk kita akan faham kandungannya secara mendalam bila kita faham akan terasalah betapa Allah Taala memberi peringatan kepada manusia dalam perebutan kekuasaan dan kemegahan dalam dunia ini bahawasanya kerajaan yang sebenar adalah kerajaan kekuasaan yang sebenar hanyalah ada pada tangan Allah Subhanahu wa taala segala kerajaan dan kekuasaan yang ada di muka bumi ini hebat manusia mempertahankannya tidaklah dia sebenar-benar kerajaan dan tidaklah dia sebenar-benar kekuasaan kerana dia ada tempoh tamatnya berbeza dengan kerajaan Allah Subhanahu wa taala tabaraka tabarakallazi biyadihi mulk iaitu kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala itu bersifat berterusan. Sebagai contoh kata Profesor Hamka dia kata bagaimana seorang raja, seorang presiden memerintah dengan segenap kekuatan, kegagahan dan kadang-kadang sewenang-wenangnya. Namun kekuasaan yang seperti demikian hanyalah pinjaman belaka daripada Allah dan tidak ada yang akan kekal dipegangnya terus. Jadi kita lihat bagaimana dia membawa satu pepatah Melayu yang terkenal sekali air gedang sekali tepian berubah tentang bagaimana apabila ianya boleh berubah dari semasa ke semasa. Nah, jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Taala sekalian, Prof Hamka menarik juga bila mana dia nak menekankan tentang persoalan ini, dia membawa satu contoh yang berlaku di Indonesia yaitu tentang kekuasaan Belanda kalau di Malaysia sendiri Belanda pernah menguasai Malaysia pernah menguasai tanah Melayu begitu juga British dan sebagainya Portugis Belanda British Jepun dan datang British balik begitu juga di di apa di Indonesia tapi di Indonesia banyak dikuasai oleh Belanda yang mana mereka menjajah yang dipanggil Hindia Belanda selama 350 tahun sehingga akan dalam duit mereka yang beredar di lambang di lambang negara uh, yang yang beredar uh, ada lambang negara mereka uh, yang ber, berslogan yang bermaksud dalam bahasa Melayunya tidak akan aku lepaskan lagi nah, maknanya pada ketika itu mereka sudah kuasai 350 tahun tidak akan aku lepaskan lagi itu maksud daripada bahasa Belanda lah yang ada pada uang mereka tetapi setelah datang serangan daripada Jepun, kekuasaan yang 350 tahun itu hanya dapat mereka pertahankan selama satu minggu saja, tujuh hari. Setelah sampai tujuh hari, mereka pun menyerah kepada tentera Jepun dengan tiada bersyarat. Maknanya, walaupun mereka kata tidak akan aku lepaskan lagi, semuanya berubah. Semuanya berubah. Itulah peraturan yang berlaku di alam ini. Bila tiba waktunya, bila sampai masanya yang atas ke bawah, yang bawah ke atas, yang tua gugur, yang muda ganti, kemudian akan gugur pula dan tidak ada sesuatu yang tetap. Naiknya seorang menjadi penguasa, menjadi pemerintah, menjadi pemimpin pun hanyalah kerana adanya pengakuan. Setelah banyak orang mengaku, barulah dia berkuasa. Setelah orang memilih dia, dia berkuasa. Tapi kalau orang tak pilih, dia tak kuasa. Satu hari dia akan jatuh balik. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Maha Berkuasa dan Maha Menentukan Allah Ta'ala tidaklah berkuasa kerana diangkat. Tidak. Macam manusia berkuasa tu kerana diangkat, dipilih, dipimpin. Orang orang mengangkat sebagai pemimpin, maka dia berkuasa. Sampai satu tempoh, orang tak nak, maka dia diturunkan. Ganti orang lain pula. Tetapi Allah Subhanahu SWT, kekuasaan Allah Ta'ala bukan kerana diangkat. Meskipun misalnya berkumpul segala isi bumi untuk mendurhakai kekuasaan Allah Ta'ala, maka pada ketika itu, Semuanya tidak akan berlaku tanpa yang ditentukan oleh Allah. Kerana kerana Allah Ta'ala itu berkuasa secara mutlak. Dan Allah Ta'ala tidak memerlukan sesiapa pun untuk menggantikannya. Untuk uh, menggantikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala itu adalah uh, Al-Ahad. Allah Ta'ala itu Maha Esa. Uh, Al-Wahid. Sedara yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Uh, maka dengan sebab itulah kita lihat bagaimana kekuasaan Allah Ta'ala itu merupakan satu kekuasaan yang mutlak yang tidak dapat ditandingi oleh sesiapa juga. Maka dalam tafsir Ibn Kathir menyatakan dalam ayat ini, Allah Ta'ala mengagungkan dirinya yang maha mulia dan memberitahu bahawa di tangan kekuasaannya lah semua kerajaan. Ia ni dialah yang mengatur semua makhluk menurut apa yang dikehendakinya. Dialah yang mengatur semua sekali. Ha, tiada sesuatu yang boleh berlaku tanpa yang diputuskan oleh Allah Ta'ala mengikut kebijaksanaan dan juga kekuasaan yang ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Itulah kehebatan dan keungan Allah Ta'ala. Tabarakan ladhi mulk. Ha, saudara yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Dan kalau kita lihat, bila mana Allah sebut, macam kita sebut tadi bahawa perkataan tabarak, iaitu maha berkat ataupun maha besar kebaikannya banyak kebaikan yang berterusan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kekuatan Allah itu merupakan kekuatan yang tidak ada batasannya dan Allah taala menciptakan kita untuk memberi kegembiraan kepada kita dan Allah taala menciptakan kita untuk menyediakan syurga yang luasnya langit dan bumi kepada manusia. Maka dengan sebab itu, kata Fadhilat Doktor Muhammad Ratib An-Nabulsi menyatakan bagaimana segala ciptaan-ciptaan Allah Taala ini sebenarnya diciptakan untuk memberi kebahagiaan kepada manusia. Kenapa kebahagiaan? Kerana ia berasaskan kepada pemberian-pemberian Allah Taala yang banyak, yang berterusan, yang tanpa batasan, yang mana Allah Taala memberi tanpa diminta walau dalam keadaan apa sekalipun manusia tak minta pun Allah Taala bagi dan kita lihat itulah maksud asal maksud tabaraka itu tabaraka itu maknanya dengan sifat Allah Taala yang memberi secara berterusan maka Allah Taala tak minta apa-apa tetapi Allah Taala yang memberi kecuali Allah Taala menyuruh untuk manusia itu mentaati perintah Allah Taala dalam umur yang tertentu umur yang ditentukan di atas dunia ini dan apa dia punya hasilnya bila mana manusia itu mentaati perintah Allah Taala hasilnya adalah jannatun ardhuhas samawati wal ard ila abadil abidin apa hasilnya? Hasilnya adalah syurga Allah Subhanahu Wa Taala seluas langit dan bumi Ia akan diberikan kepadanya secara abadi selama-lamanya. Dan sebenarnya ketaatan kita kepada Allah Taala itu pun ia menempati fitrah manusia itu sendiri sebab Allah Taala menyatakan dalam surah Al Baqarah, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها Allah Ta'ala tidak memberi taklif mempertanggungjawabkan kepada manusia sesuatu yang ia tidak mampu. Maka di situ menunjukkan ketaatan itu merupakan sesuatu yang mampu dilaksanakan dan ia merupakan sumber kebahagiaan bagi seseorang itu dan hasil daripada apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala secara berpanjangan dan seterusnya saudara Allah Taala sebut tabarak Allah mulk yaitu uh, di tangan Allah Taala itu uh, al mulk yadillah kekuasaan kerajaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya pengajaran intipati yang kita boleh dapat daripada perkataan itu sendiri. Al-Mulk itu sendiri sebenarnya. Apakah intipati besar yang kita boleh peroleh daripada perkataan Al-Mulk itu untuk sama-sama kita hayati. InsyaAllah kita akan sambung nanti pada seri akan datang untuk kali ini. Sekarang itu dulu. Aku lukau lihadah. Wa astaghfirullah al-azim. Walaikum wa billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.